Kali ini kita akan sharing tentang milk collection cup. Mesti mami-mami pernah alami kan selepas mengepam susu and then susu masih lagi menitik-nitik keluar. Nak buang sayang pula kan? Okey, kalau macam tu, apa kata dapatkan milk collection cup daripada Autumns. Okey, kotak dia kecil saja ya dekat dalam ni. So pastikan korang baca dia punya manual macam mana cara menggunakan. Okay, jom kita unbox dekat dalam. Dekat dalam terdapat seperti macam ni. Ada one pair milk collection cup. Jom kita keluarkan. Inilah rupa bendanya. Yang depan ni hard case ya, dan manakala belakang ni adalah silikon. Bagaimana pula nak guna benda ni? Okay, first of all, korang tengok. Ada lubang bahagian part atas ni. Ini adalah dekat bahagian part atas. So, nipple. Contohlah ini breast. Then masukkan macam ni. Nampak tak? So, nipple tu, air tu akan masuk menitik kat dalam. Okay, macam ni ya. So, masukkan ke dalam bra and then biarkan susu tu menitik. Setiap dalam masa 1 jam macam tu, korang boleh tengok lah apa kejadian dia. Okay, macam mana cara nak keluarkan susu daripada, nak tanggalkan benda ni adalah, pertama dia kata korang kena lean. Turun ke bawah dahulu. Lepas tu baru tarik nipple. Dan barulah buka benda ni. Lepas tu, kan sini tadi ada lubang. Korang boleh tuanglah ke botol. Ini adalah diperbuat daripada food grade. So, selamat untuk digunakan manakala PP material bebas daripada toxic. Mana nak dapatkan Autumn Smith Collection Cups? Senang saja, korang boleh login ke littlewiz.com ataupun tekan beg kuning. Okay, sampai sini dahulu perkongsian kita untuk kali ini. Bye!